semua makhluk selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berkali-kali menyebut dengan nyata, jelas dan terang di dalam Al-Quran bahawa semua makhluk ini dia tidak memiliki apa-apa. La yamliku dharran wala naf'a wala yamliku mautan wala hayatan wala nushura. Bahawa makhluk ini dia tidak boleh buat apa-apa selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dia tidak memiliki mudarat, dia tidak memiliki manfaat, dia tidak memiliki kematian, dan dia tidak memiliki kehidupan, dan dia tidak boleh mampu, tidak boleh memiliki untuk mengumpulkan, menghidupkan kembali apa yang telah mati atau menghidupkan yang mematikan yang telah hidup. Semuanya hanya berlaku dengan kehendak daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Semua makhluk yang selain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ghairullah, dia tidak boleh memberi manfaat, tidak boleh memberi mudarat, tidak boleh mematikan, menghidupkan, tidak boleh membangkitkan mana-mana makhluk. Hanya yang boleh melakukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang Maha Kuasa. Inilah perkara yang menjadi asas kepada dakwah nabi-nabi dan rasul-rasul daripada Adam alaihi salam sampai kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asas dakwah mereka ialah untuk mengeluarkan segala keyakinan makhluk yang ada dalam hati untuk yakin kepada Allah, iaitu selain daripada makhluk hanya yakin pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mengubah kiblat hati, mengubah kiblat hati daripada meyakini kepada makhluk, meyakini kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan perkara inilah yang dinyatakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala berulang kali di dalam Al-Quran, dan beliau membaca banyak ayat-ayat Al-Quran yang fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahuilah bahawa tiada Tuhan yang layak disembah melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan ayat yang lain yang beliau baca mengenai kebesaran keagungan Allah, bagi Allah Rabbul Mashqi wal Maghrib, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dia ialah Rabb, pentadbir bagi timur dan barat. Kemudian ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengatakan bahawa tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, segala-galanya milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tiada Tuhan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ayat-ayat yang menjurus kepada Tauhid, yang menyatakan tidak ada Tuhan yang layak disembah, yang layak diagungkan, layak dibesarkan melainkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala.